Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada semua yang menonton. Nama saya Muhammad Nili Masyakir bin Rosli, nomor metrik DN250119. Saya telah memilih tajuk penyebaran berita palsu sebagai FOC1 tugasan refleksi video. Saya akan teruskan kepada definisi. Etika bermaksud prinsip moral yang menentukan tingkah laku betul atau salah. Manakala peradaban pula bermaksud tahap kemajuan dan nilai kehidupan sesuatu masyarakat yang mencerminkan budaya dan tamadun. Cabaran etika dalam media sosial dan dunia digital. Pertama sekali kita ada penyebaran berita palsu, menyebarkan maklumat yang tidak sahih atau tidak benar tanpa membuat semakan. Yang kedua, bully cyber, menghina atau mengganggu seorang secara online. Yang ketiga, kurang adab dalam berkomunikasi, menggunakan bahasa yang kasar dan juga tidak sopan kepada orang lain. Yang terakhir, kita ada penyalahgunaan identity, menggunakan akun palsu untuk menipu atau menyamar sebagai orang lain. Contoh situasi semasa. Yang pertama sekali, berita palsu tentang bencana. Sebagai contoh, menyebarkan berita palsu tentang bencana banjir yang kejadiannya kita yang tidak tahu lagi bila terjadi. Yang kedua, isu keselamatan awam. Menyebarkan berita palsu tentang kejadian penculikan, kes-kes rogol ataupun kes-kes ragut yang kejadian itu tidak pernah berlaku di kawasan sekitar tersebut. Yang ketiga adalah produk kesehatan ajaib. Ini terjadi apabila kita membuka suatu website, kita akan ternampak satu iklan yang memberitahu produk mereka mampu menaikkan tinggi seseorang itu beberapa inci dalam masa 1 minggu. Itu adalah benda yang palsu. Yang terakhir adalah menyebarkan link bantuan. Link-link begini adalah palsu dan juga jika kita tekan, dia bukan membawa kita kepada web-web resmi, tapi web-web yang sangat berisiko untuk kita dihack oleh orang lain. Cadangan untuk mengekalkan etika dan juga peradaban. Pertama sekali, kita haruslah menyemak maklumat yang kita ingin berkongsi itu ataupun berita tentang itu sebelum berkongsi kepada orang lain. Yang kedua, menggunakan bahasa yang sopan. Kita harus memilih bahasa ataupun kata-kata yang sopan dan baik semasa kita berkomunikasi dengan seseorang. Yang ketiga, sebarkan perkara positif. Sebagai contoh, menyebarkan berita ataupun maklumat-maklumat yang betul, bukannya maklumat yang sekadar kita buat-buat. Yang ketiga, haruslah menghormati privasi orang lain. Yang keempat, pikir sebelum bertindak. Sebelum kita membuat apa-apa ataupun sebelum kita berkongsi sesuatu berita ataupun maklumat, kita harus berpikir dulu antara maklumat ini perlukah kita share ataupun kita kongsikan dengan rakan ataupun tidak. Yang terakhir adalah kawal penggunaan media sosial. Ini harus dilakukan untuk kepada kalangan remaja-remaja ataupun kanak-kanak yang mempunyai telepon. Ibu bapa harus mengawal penggunaan media sosial dan juga telepon mereka sebab umur-umur dalam kalangan mereka adalah yang kuat, yang mudah terpengaruh dalam media sosial dan juga penggunaan talian. Untuk kesimpulannya, etika adalah penting dalam penggunaan media sosial dan setiap individu perlu bertanggung jawab serta menyemak maklumat dan bagi mengelakkan penyebaran berita palsu. Sekian, itu saja daripada saya. Terima kasih.